Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar, Pak Pelajar? Hari ini kita akan lihat satu lagi tajuk penting sebagai persediaan untuk menghadapi peperiksaan semester kedua ini. Soalannya berbunyi, bincangkan faktor-faktor pembentukan negara bangsa Turki pada abad ke-20. Mari teruskan bersama saya untuk memahami tajuk ini. Dari segi pengenalan, kita boleh jelaskan berkaitan dengan konsep negara bangsa yang menjadi matlamat utama kepada gerakan nasionalisme, kerana bangsa dan anggota masyarakat beridentitikan diri mereka dengan negara dan menumpahkan taat setianya. Kedua, kita boleh menjelaskan tentang pembinaan negara bangsa Turki ini bermula apabila rakyat semakin dipengaruhi dengan idea-idea baru. Jadi situasi ini membawa kepada usaha pembentukan negara bangsa Turki. Jadi terdapat banyak faktor yang membawa kepada pembentukan negara bangsa Turki. Ini kalau kita nak melihat kepada soalan ini, mungkin soalan juga boleh ditanya berkaitan dengan pembentukan negara bangsa ini, iaitu dari segi faktor dalaman, faktor luaran. Ada dua saja, iaitu faktor dalaman, faktor dalam yang berlaku dalam negara Turki itu sendiri. Faktor keluaran adalah pengaruh-pengaruh luar yang berlaku di luar daripada Turki. Dan kalau kita lihat dari segi tugasan, kalau soalan itu berbentuk bincangkan faktor-faktor, kita berikan semua faktor. Soalan itu ditanyakan bincangkan faktor dalaman. Jadi kita hanya memberikan faktor dalaman saja. Kalau soalan itu kata huraikan faktor luaran, kita hanya huraikan faktor luaran yang mempengaruhi pembentukan negara bangsa Turki. Tetapi jika soalan itu tugasannya sejauh manakah faktor ataupun kelemahan sultan ataupun kelemahan khalifah menjadi faktor utama kepada pembentukan negara bangsa Turki, maksudnya ada faktor lain, itu adalah soalan sejauh mana. Jadi berapa kemungkinan kita boleh lihat daripada tajuk faktor pembentukan negara bangsa Turki ini, soalan itu boleh dilihat daripada pelbagai bentuk tetapi isinya sama saja, belajar sama ada faktor dalaman, faktor luaran ataupun faktor-faktor, okay, yang akan dijelaskan selepas ini.